Hop anda ada masalah percikan api tidak keluar? Nak tahu macam mana nak selesaikan benda ni dengan mudah? Hari ni tengok vlog ini. So got problem here. You can check out what is the problem. I need to cook. Find this out. So what's the problem with this? New soap. This is a new hob. Yes, it's a new one. Hob. Sebenarnya hob baru-baru seperti ini bukan ada masalah penunuk. Masalahnya sebenarnya ialah bateri. Kebanyakan hop baru ini baterinya hanya bertahan lebih kurang setahun dan selepas itu perlu ditukar. Kebanyakan orang tidak tahu mengenai adanya bateri ini dan mereka rasanya hop ni serosak, jadi mereka menggunakan penunupan seperti ini. Apa yang anda perlu buat simple saja, ambil bateri ini, masukkan ke dalam ni dan itu je, api boleh hidup. So try this chip. Is it cheap? Reasonable. Man, the service is good. Good. All you need, you'll have it there. And all is there. Yes. Alright, terima kasih kepada anda yang telah menyaksikan video kami pada hari ini. Jangan lupa untuk subscribe pada video kami dan pastikan anda tidak lupa untuk menyaksikan video-video vlog yang akan kami keluarkan pada minggu-minggu hadapan. Alright, so itu saja. Berjumpa pada lain hari.